pada masa ni kita banyak cerita mengenai kewujudan masalah kecelaruan jantina. Kumpulan ni kita namakan sebagai golongan jantina X. Jantina X ni sebenarnya dia terbahagi kepada dua, iaitu khunsa nyata dan khunsa tak nyata. Bagi khunsa nyata tidak ada masalah, boleh dikatakan sama ada nak jadi perempuan atau nak jadi lelaki. Bagaimanapun, isu yang banyaknya timbul kepada golongan yang mempunyai khunsa tak nyata. Khunsa tak nyata ni dia mempunyai kecacatan dalam kromosom yang menyebabkan wujudnya ketidak normalan daripada perempuan atau lelaki normal. Sebagai contoh, luaran dia adalah lelaki yang sempurna dan mempunyai satu alat kelamin. Tapi apabila didiagnose, yang mengejutkannya adalah dia mempunyai organ peranakan perempuan yang aktif. Benda yang berada dalam badan dia yang menyebabkan dia ni bersifat bertentangan daripada fizikal luaran dia. Macam contoh wanita yang ada janggut, kalau pernah tengok. Maknanya dia ada wujud hormon kelelakian dia dalam badan dia. Ada juga lelaki yang tak ada harkom. Jika ada ibu bapa yang ada anak-anak yang sebegini daripada kecil, sepatutnya terus membawa kepada pihak pakar perubatan supaya beberapa ujian boleh dilakukan, iaitu satu, ujian genetik untuk menentukan ada kecacatan kromosom. Yang kedua, dia akan melalui ujian gender untuk mengesahkan dia nak jadi perempuan atau lelaki. Dia perlu mendapatkan bantuan psikologi supaya dia boleh menerima siapa diri dia yang sebenarnya mengikut peratusan yang dicadangkan oleh pakar genetik dan pakar gender. Sekarang ni kita melihat seseorang tu dan kita terus jatuh hukum sedangkan kita tak tahu apa sebenarnya yang berlaku ke atasnya, itu adalah salah. Banyak kekangan, banyak birokrasi. Macam contoh, walaupun dah dapat perakuan, pengesahan daripada pakar dan sebagainya, masalah seterusnya timbul di peringkat pendaftaran. Apabila dia dah buat IC, apabila dia dah ada surat beranak, surat lahir, apa semua. Jadi pendaftaran pula yang menyebabkan isu masalah tak selesai pada golongan ni. Sedangkan golongan khunsa nyata, golongan khunsa tak nyata, mereka tidak minta dilahirkan begitu. Dan kita kena bezakan juga, itu isu mengenai jantina, itu mengenai gender. Kita perlu asingkan daripada isu seks, iaitu lesbian, gay dan sebagainya. Sebab lesbian dan gay ni adalah isu sosial, isu halal haram dalam Islam. Isu gender ini perlu diasingkan daripada isu seksual dan salah satu punca lah. Bagaimana wujudnya kecacatan kromosom ni? Salah satu faktor ialah ketika ibu tu mengandung, ibu tu mengambil suplemen yang tidak dipreskripsi oleh doktor tanpa mengetahui kandungan dalam suplemen mereka tu telah menjejaskan kromosom dan hormon anak yang sedang dikandung. Jadi pastikan apa yang diambil tu adalah yang sesuai dan baik, dan tak perlulah kita terlalu gairah nak anak cantik, anak-anak bijak sehingga ia menjejaskan kesihatan dan masa depan mereka.